sahabat semua. Hari ini saya akan kongsikan kepada anda tentang mesin GS Series Multi Head Wager Filling and Packaging. Apa fungsi mesin ini? Untuk pengetahuan anda semua, mesin ini berfungsi untuk filling dan packaging produk anda dengan mudah dan cepat sangat tau. Dan mesin ini juga sangat sesuai untuk bahan-bahan seperti beras, kacang, makanan kucing dan sebagainya. Selain itu, mesin ini juga mempunyai 3 model, iaitu GS420W, GS520W dan GS720W. Apa perbezaan antara 3 jenis model ni? Antara perbezaan yang paling ketara antara 3 model ini ialah saiz dan kapasiti plastik yang digunakan, isi padu yang dapat diisi dalam ruangan pembungkusan dan lain-lain. Yang paling best sekali, mesin ini mampu packing sebanyak 20 sehingga 60 bag dalam masa 1 minit sahaja tau. Jom kita lihat spek untuk mesin ini. Menarik kan? Jadi, kepada usahawan yang berminat, jom hubungi kami dengan segera untuk dapatkan maklumat lanjut tentang mesin ini sekarang.